Lajar mo. Lajar. Sakti tu ni. Slap slap tu mo. Slip. Slip juga sakti. Ada siapa? Slip no longgar. Kita nak berat juga. Amran. Kita buat amran. Hei. Dah mati ni tak? Udah cepat leh. Jangan ibak ya kijat, lay kentah ya kijat. Kena kesurok kena kemiksa kersai. Hancar nasam. Kebawa narambrai. Shanae, Shanae, can I
Kanoknya. Kedum lah benang. Ini dia. Lupa menjelang. Lom lah. Tempel. Hah? Tempel kau ni. Kisungi. Kata mana orang dah ni masa lagi. Pingin buduk. Ila kita, kita tuh tuh sih deh. Di tercundur, cundur di kilo dari berbaik ha. Ha. Di ngah kat pun kalau mah. Cuma siapa mah lah, di pun besar mah. Ni lah cukup main. Song nak nak boleh lo. Aile aile. Habis teras tribun lah. Teh. Oh, emak ceng tv yang macam ni. Cang macam ni, ngan cang ni. Cang ni. Cang kim kim. Tanam. Cang ni kena cang. Bên này lõ cả. Ừ. Bên này lõ mẹ. Sáng ra nhà đi ăn cát, nhà ba cát. Việc là cái gì lại mà lại sao? Nhà bè của con. Thật chỉ nhà người nhà là dân đi lại. Trông phe à? Thằng Đinh Trương. Nhưng năm nay quay thì đó là thằng Đinh là em anh gì được cả đời rồi mày. Ai là nhưng mà đứng nghe cũng đánh nên đi rồi nhưng ông tự lên được. Kenar ya seair ya. Air ya. Air bunyap kayo lah. Air. Tahu ni hidup buat. Sudah sampai sangat lah. Nak lompat lewat. Kalau hari kan mana? Bernak nari, sendal mana bro? Thank you.
มันน่ะน้ำเนาะเลยดิทริยามันน่ะท่านนั่นล่ะมุดูฮะวันอุบัติเหตุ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 วันอุบัติAtau. Cuma aja lah. Padahal macam tadi lap slam. Mudah mudah. Mudah dah, mudah mudah. Cuma aja. Wah. Kamera tawar siapa? Kenal? Yeah. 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 Yeah